bulan lembek bilan aku. Sejenti jenuh lah. Tak bapak tu kilo kayu pun tidak. Iya. Macam apa? Macam apa? Ya sana mana muka orang kau dije? Jalan. Mana bulan lembek bilan bilan sejenuh lah. Macam kilo kayu ni bapak tu kayu lah. Bulan lembek cuan aku jenuh lah nak tiri. Oh. Tak bau ni tu kilo kayla budi wontila. Agak. Jono ini,
sasudu kiro gai. Kira ta. Purana bhitore amo thoro purana ku ganti hu. Aniya. Aru gote chua achi. Ha. Dati silani thu kiro gai la uli ki bonchi. Mane janma hamar matre se silani thu kiro gai la. Boli bonchi la. Aku cipta di suara kiro tolong tolong koi kai, aja. Amo purano ya sobu jago gude gude rada. Thank you.